Itu namanya hewan apa? Jangan tak tangan. Itu namanya hewan apa? Burung kasuari. Burung kasuari. Oh. Bagus ya. Lagi maem. Lagi maem. Makannya apa itu? Pepaya. Maem pepaya. Oh iya. Makan pepaya. Ya sana lihat burung unta. Lihat burung unta. Burung. Ya. Nek cedak sik dhuwur nek burung juk ngapa. Oh ya, ke sana yuk. Ya sana. Yuk. Oh, ya yuk ke sana yuk. Itu apa itu juga burung kasuari. Burung unta, oh burung kasuari. Kasuari. Ini sama burung unta. Tapi udah makan ini kangkung, Kak. Kak, ini makannya kangkung. Kamu jangan deket-deket nanti enggak dicucuk. Kakak jangan deket-deket, Kak. Cucuk nanti. Kak. Ayo, sini lagi yuk. Nggak boleh, nggak boleh. Nggak boleh. Kak, adiknya ditunggu. Ini kayak rumput Teletubbies. Yuk ke sana yuk, jalan ke sana yuk. Awas. Jangan banter-banter nanti takut. Kakak duduk aja. Tidak boleh dekat-dekat. Kakak. Ayo. 1, 2, 3. Ya.
Satu. Nanti. Gantian sama Mbak. Gantian nanti Cici nanti lagi. Ya Mbak, ayo Mbak. Selamat Mbak. Ya Mbak, ayo Mbak. Kami jamin. Ini lagi sini, jangan sendiri. Turun. Dek, ini kelapa. Dek, ini namanya kelapa. Pegang boleh. Sini. Pegang boleh kelapa ini. Awas lo, kepeset dono lo miring soalnya. Ayo. Sini Pak Bawai. Adik diajak ngomong. Itu loh namanya rusa tutul yang ini, Adik. Ini namanya rusa tutul. Kali. Namanya jeruk, tahu jeruk apa ya? Jeruk Bali apa jeruk Lombok?